Okay, assalamualaikum semua. Okay, firstly, saya kenalkan diri saya dulu. Okay, nama saya Mazni dari Bin Impian Empire. Okay, sebelum tu kita tunggu dulu orang masuk. Hari ini cuaca panas betul. Sementara kita tunggu orang masuk, kita borak-borak dulu ke? Sekarang pukul 1:34. Korang dah makan ke belum? Hai. Okay, admin dah masuk. Yang lain tak masuk lagi ni. Admin dah makan ke? Lain okey tak? Suara saya jelas ke? Lain juga yang jatuh ni. Okay, hari ni Mazni berada dekat set Skin Chan, set kita orang yang ke-8. So inilah rumah dia. Besar kan? Okay, hari ni saya akan buat house tour. House tour rumah Cikgu Bahasa Melayu Skin Chan 8. Okay, dah 2 orang yang masuk. Okay, mana yang masuk tolong like, comment and share tau. Okay, kita jangan lama-lama kat luar ni, panas terik. Tak elok. Okay, sebelum tu korang, okay, rumah Cikgu Saiful. Rumah Cikgu Saiful. Okay, lima orang yang dah masuk. Korang tolong like, comment and share tau. Share dekat saudara mara ke kawan-kawan korang yang nak bina rumah dengan Bina Impian Empire. Okay, sebelum tu saya nak share dulu keluasan rumah ni. Okay, keluasan rumah ni 41x75 dengan keluasan 2236 kps, 2236 kaki persegi. Okay, dah 6 orang. Okay, korang tengok dulu rumah ni. Warna, okay, cat luar yang warna pilihan, warna coklat, hijau macam tu. Okay, dah panas sangat dah ni. Okay, dah 7 orang. Okay, dah 10 orang. Maksudnya akan start eh. Lagi nak cerita apa ya? Okay, dah 9 orang. Okay, lagi seorang je, lagi seorang. 8 orang. 10 orang maksudnya akan start tour rumah rumah ni, okay? Panas ya, panas ya. Dah 9. Lagi seorang. Cepat-cepat lesen. 10 orang je, 10 orang je. 10 orang je masih terus start. Tak apa, sebabkan hari ni macam masih dah tak tahan ni, panas terik gila ni. Saya start dulu lah eh. Okay, jap. Jap eh. Kita start tengok luaran rumah dululah. Okay, ni bahagian depan dia. Ni bahagian tepi. Okay, untuk pengetahuan korang, rumah ni tinggi lantai dia 2 kaki. So ada 2 anak tangga dekat depan. Okay. Okay, jom kita start bahagian depan dulu. So, ini adalah bahagian porch dia. Okay. Bahagian porch dia, bukaan dia 14x15. Dengan ada 2 anak tangga. So, nampak cantik lah kan kalau apa rumah apa? Rumah tinggi 2 kaki. So, sebelum korang masuk tu, naik tangga dulu. Okay, and then bahagian depan rumah okay. Bahagian depan rumah ni owner dia gunakan standard pintu yang dalam standard spec kita orang, iaitu pintu jenis kayu solid 1.5 daun.
And then jap, kita tengok depan ni sikit. And then ni wiring. Owner upgrade yang three phase punya. Sebab rumah ni banyak guna aircon. So dia kena guna yang buat sikit lah kan wiring dia. Okay, and then korang yang dah masuk ni comment and like tau, share borak dengan saya. Okay, macam biasa dekat depan ni tingkap yang berukuran 2x6. Okay, lepas tu ada design kuping dekat keliling dia 2x6. Kalau korang nak request tukar 2x5 ke pun boleh je. Okay, jom kita pusing dulu rumah ni, okay. Lepas tu dekat luar ni owner ada tambah pipe luar betiang. Pipe betiang, macam tu lah. So kalau korang yang nak tambah pun murah je. Jangan risau, pipe luar betiang ni murah je. So kalau korang nak tambah boleh request. And then ni bahagian tepi rumah, bahagian kiri lah. Okay, lepas tu tu nampak compressor aircon. Pusing lagi. Okay, yang ni bahagian sekejap. Bahagian apa eh? Okay, ni bahagian foyer. Foyer yang tepi rumah. Okay, so dekat bahagian foyer ni owner gunakan sliding door 6x7. So kalau sliding door 6x7 ni dia yang ada 3 panel lah. So satu panel tu dia berukuran 2x7. So dekat bahagian foyer ni bukaan dia 8x11. So 8x11 ni korang akan dapat full tiles juga. Full tiles pula apa? Keseluruhan ruang ni menggunakan tiles, design tiles. Owner rumah boleh pilih nak design macam mana. Foyer tepi rumah ada sliding door, boleh lepak-lepak, healing-healing. Betul lah tu. Contoh kan macam petang-petang tu kan, bolehlah minum petang dengan family, makan pisang goreng, duduk-duduk. Kita pusing bahagian belakang pula. So macam biasa kalau dengan bina impian Empire, korang akan dapat free kaki 5 dengan longkang. Kaki 5 2 kaki lepas tu longkang. Ni biasalah, memang free gift daripada bina impian Empire. Line hilang? Sekejap. Line okey ke? Suara jelas tak? Ke sangkut-sangkut lainnya? Tapi Mas tak makan. Tapi Mas tak makan pisang goreng. Mas tak minat pisang goreng. Line okey ke? Cuba korang komen sikit. Line okey ke? Suara saya okey ke? Sekejap. Ke ada specific area yang line okey? Keluarkan yang punya. Dia punya ni tinggal. Tapi belum tunjuk plan kat tadi. Apa? Nanti nak usah dalam tadi. Sangkut ke line? Tak apa, kalau line sangkut, korang inform eh. Okay. So inilah bahagian luar rumah. Dia luar rumah, bahagian belakang. Okay, so sini bahagian tingkap dapur. Nanti kita masuk bahagian dalam rumah. Kadang okey, kadang sangkut. Okay, sebab dia panas juga kat luar. So ni standard spec punya pintu. Kayu jenis, pintu jenis solid. So belakang ni pun tengok. Sebab dia naik 2 kaki kan. So dia ada anak tangga kat bahagian belakang ni. So kita pusing lagi. Sekejap lagi kita baru masuk dalam, okay. Itu kebunjiran. Okay. Bahagian luar ni boleh, korang boleh request nak design macam mana. Design English ke, yang famous kan. Korang boleh je request kat kita orang nak design macam mana, Melayu klasik ke.
banyak eh pipe luar rumah ni. Eh kalau contohlah kan, macam korang nak siram bunga ke, basuh kereta ke, kan perlukan banyak pipe kat luar. Kan senang nak siram pokok, basuh kereta semua, cuci rumah ke. Nampak? Wih, panas. So thank you korang pada yang masuk. Okay, sekarang kita masuk bahagian dalam pula lah. Kat luar dah terik sangat dah ni. Sekejap. Panas. Ya, jom kita masuk bahagian dalam. Sebab tadi kita dah berpanas, kita masuk dalam pula. Tada. Kau tengok dalam dulu kan, ada perubahan sikit kat sini. Oh, eh. Okay. Dari ujung video nanti lah. So, inilah bahagian dalam dia. Suara still okay tak? Line okay ke sangkut tak kat dalam? Mana tahu kat dalam ni line sangkut-sangkut kan? Papan meter tiga. Oh, papan meter three phase tu kan? Haa, betul je. Sebab tengok macam rumah ni kan, dia banyak guna aircon kan? Okay, untuk pengetahuan korang, owner rumah ni, dia bina rumah, dia dapat free gift, dia dapat join kempen kita orang, iaitu kempen peluang akhir tahun. Owner dapat satu unit aircon, jenama apa eh? Tak perasan pula jenama apa. Kat pintu terus nampak tiang hiasan tu. Kan? Tiang tu divider. Korang nak request boleh je. Kalau macam owner ni ditambah 5 tiang. Okay, kita pusing-pusing dulu baru kita tengok spesifik area. Hari ni kita buat house tour rumah cikgu bahasa Melayu. Gini bahagian dalam kita. Okay, ini bahagian dapur je, bahagian tabletop. Sekejap eh. Okay. Tengok rumah dia. Besar guys. Seronok kat masuk tadi. Masuk-masuk rumah luas. Okay. Jom kita start dari depan balik. Okay, depan tadi. Sekejap. Ambil plan dulu. Okay. Bahagian depan tadi, bahagian hall, bukaan dia 19x12. Tu bahagian hall sana. Okay, lepas tu bahagian ni, bahagian living area dengan family area. Yang sana tu living area, bahagian sliding door ni family area. Okay, macam tadi, saya cerita, owner ni dapat free gift aircon kan? Satu je lah, tapi lagi dua ni owner beli sendiri. Tapi kita pasangkan. Panas. Okay. Okay, macam biasa kita ada tingkat 2x6. Sekejap, buka je. Lagi angin masuk. Kat dalam tak ada kemudaran. Gitu. Korang mana yang join ni, tak nak komen ke, tak nak borak dengan Mazni ke? Jomlah borak sama-sama. Okay, ni sliding door tadi. Sliding door ni korang boleh lah nak buka kiri ke kanan ke. Lain sangkut ke? Okey tak sekarang? Okey tak? Suara okey tak? Lain okey tak? Live sangkut. Sangkut lagi ke? Kau okey? Sangkut lagi ke? Tingkap. Dia letak bawah macam isu sangkut lagi tak? Kau
Sekejap eh. Sekarang okay, tadi masa buka tingkap sangkut. Okay, okay, okay. Sekarang dah okay kan? Okay dah. Okay. So. KO. KO pula. Okay. Okay, kita dah tengok bahagian living area, family area. Okay, yang tiang tadi tu, divider tu, dia pemisah antara family area dengan ruang makan. Ha. Nampak cantik kan? Ha. Kita tengok dari jauh sikit. Tada. Ha. Okay. Ya, untuk pengetahuan korang, rumah ni ada 6 bilik. Ha. Jom kita masuk bilik yang first. Tada. Ha. Yang ni master bedroom. Oh. Bukaan dia 15x17. Ha, 15x17. So bahagian depan ni tingkap 2x6, bahagian tepi 2x4. Hmm. Bergemuk pula suara. Okey, lepas tu dalam master bedroom ni dia ada satu bilik air. Ha. Yang ni owner owner upgrade full tiles punya. Ha. Tiles ni pun korang boleh pilih. Ha. Nak design macam mana? Kalau standard kalau standard korang tak bagi full tiles, 5 kaki je. Yang backsplash ni kan, selalu 5 kaki je lah. Tapi sebab kalau korang nak upgrade pada full tiles, boleh bagi kita kita orang. Okay, lepas tu ada okay, panas duduk. Okay, kalau sinki ni on upgrade. Tapi kalau korang nak, boleh je. Upgrade je untuk bagi bilik air korang tu cantik kan. Okay, lepas tu master bedroom ni pula dia bersambung dengan bilik yang kedua. Tengok-tengok. Okay, tu pintu master bedroom. Yang ni pula pintu yang bersambung dengan bilik kedua. Tada. Ni bilik kedua. Jangan buka tingkap. Dah tu ada perangkat dalam. So udara masuklah sikit. Okay, jom. Yang ni bilik kedua. So bila keluar bilik kedua, dia terus nampak family area. Nampak family area, nampak ruang makan. Okay, lepas tu sebelahnya pula macam biasa bilik ketiga. Okay, tu barang-barang yang owner beli. Okay, lepas tu dekat sini ada bilik air. Tak mampu, gelap. Okay, bilik air. Kalau yang tadi, bilik air dekat master bedroom tu dia full tiles kan. So yang ni dia kaki lima pula. Apa? Dia 5 kaki. Yang ni standard spec kita lah. Backsplash 5 kaki. Dia standard punya je lah. Okay, lepas tu yang ni pun owner ada upgrade. Ada buat tambahan sinki. Okay. Siap gantung cermin lagi. Okay. And then ni bahagian dining area. Tempat makan tu kan. Standard berapa sekaki? Puan Rahimah binti Musa. Standard berapa kaki tu puan nak bina dekat mana? Sebab harga dia berbeza bergantung pada design dan lokasi. Puan nak bina dekat mana? Tapi kalau puan nak bincang lebih lagi, boleh WhatsApp nombor yang admin dah pinkan. Okay, yang ni bilik keempat. Bilik keempat. Oh, dia bersambung. Dia bersambung ke? Bukan. Oh, dia setiap bilik tu dia ada ni. Dia ada bilik air dia yang tersendiri. Bilik tiga dia ada bilik air dia sendiri.
Bilik keempat pun ada bilik air dia sendiri. Okey. Kat sini pun orang letak cermin juga. Okey, kita keluar bilik keempat. Kita boleh nampak bilik kelima. So, yang berhampiran dengan bilik kelima ni. Sekejap. Lens still okey tak? Sangkut tak? Kalau lens sangkut, suara tak jelas, bagi tahu eh. Besok pula cakap-cakap kan. Tiba-tiba lens sangkut. Setiap bilik ada akses ke bilik air, confirm tak rebut kan? Lagi-lagi kalau time raya, semua orang balik kampung, berebut pagi raya. Lagi nak raya aja ni kan? Okay, yang ni bilik air yang ketiga. Okay, bilik air ni pun on upgrade full tiles. Tapi kalau yang ni, on guna tandas jenis cangkung lah. Full tiles, lepas tu on ada upgrade, buat tambahan sinki. Okay, sekejap. Kita masuk bilik yang kelima pula. Banyak tu bilik ni. Okay, ni bilik kelima. Okay, kalau bilik ni bukaan dia 12. Dia dalam 12 kaki bukaan ni. 12 kali 10. Sejuk, dia berani. Okay. Dah bilik kelima. Sebab ada 6 bilik, so bilik yang last pula. Yang ni bilik last. Dia dekat dengan dapur. Line still okay ke? Ke sangkut? Suara saya jelas tak? Okay, yang ni bilik ke-6. Kalau bilik ke-6 ni dia kecil sikit. 8 kali 10. Bilik ke-6. Table top berapa kaki tu mas? Okay, sekejap eh. Nanti saya... line sangkut sikit kejap mas tak? Tapi so far still okay kan? Ke sangkut teruk sangat tu? Okay, tabletop berapa kaki tu mas? Okay, jom saya tunjuk tabletop pula. Okay, tabletop ni. Okay, tabletop ni standard bilik impian bagi 10 kaki. Tapi kalau yang ni owner ada upgrade. Okay, tengok berapa kaki? 2, 4, 6, 8, 10, 15, 15, dalam 13. Okay, standard 10 kaki, yang ni 13 kaki. So, orang nak upgrade lagi 3 kaki lah. So, dia memanjang. Dia jenis bentuk L punya, dari situ, ujung situ, ke hujung sana. Okay, lepas tu tingkap ni, yang jenis sliding punya lah. 2 kali 3, saiz 2 kali 3. So, bukaan dia, korang boleh slide je. Kiri ke kanan ke tengah ke, bukaan dia. Okay, lepas tu sinki ni jenis standard. Okay, lepas tu kadang ramai juga yang tanya saya, kalau dekat tabletop tu ada tak tiles yang dekat dinding tu? Mestilah ada. Kita orang akan bagi juga ni. Ni kita orang akan bagi juga. Tabletop pun korang akan dapat. So inilah tabletopnya. Backspace sama design dengan tiles dinding bilik air. Sama eh? Sama. Mungkin untuk memudahkan. Mungkin owner suka design tiles ni kan? Mana kita tahu kan? Tapi nice juga warna dia. Dia macam macam ni, dia macam blend dengan warna tiles tabletop dengan yang backspace. Tingkap dapur tu lain sikit lah dari biasa sliding kan? Dia jenis sliding. Sekejap. Masih dah lah rendah. Nak try pun sampai tak sampai. Okay, sangka. Sekejap. Korang boleh lah nak buka
Contoh, kalau nak buka semua ke tepi pun boleh. Ha, contoh kalau korang buka semua ke tepi, ha, luas bukaan. Angin pun banyak masuk, seronok je. Dekat dapur tu jelas seronok. Tapi view belakang, view kebun lah. Okay. Apa lagi nak cerita eh? Kan luas kan? Dari jauh pun boleh nampak. Okay. Lagi apa eh nak cerita? Saya belum share ni lagi, pelan rumah ni. Kalau ada yang berminat dengan design rumah ni kan. Tengok laundry. Okay, okay. Bahagian laundry. Laundry, bahagian laundry ni dia dekat je dengan tabletop. Okay. Ni tabletop, situ laundry. Tu tak adalah nak jalan jauh sangat kan. Muhammad Fadli Chow, hello, hi, terima kasih sebab masuk live saya hari ni. Live hari ni dekat Skincan 8, rumah Cikgu Bahasa Melayu. Okay. Okay. Sebelum hai. Okay. Sebelum Mas nak tunjuk pelan rumah ni, Mas nak cerita sikit pasal standard standard spec bina Incan Empire. Sebab mana siapa-siapa yang nak bina rumah dengan bina Incan Empire, at least korang dah tahu standard spec kita orang. Cuba buka pintu belakang tu, tengok view kebun. Oh, nak tengok juga. Sebab tadi tingkap tu dah besar, kita dah nampak dah kebun dia. Jom-jom kita tengok. Kita buka pintu belakang. Silam. Cicak pun nak masuk live. So, ni view belakang rumah. So, kalau owner nak keluar, dia akan ni lah turun dulu anak tangga ni. Hati-hati menurun turun anak tangga. Risau jatuh pula. Okay. Jom. Dan kita pusing sekali lagi. Lepas tu Mas tunjuk pelan rumah ni dengan bagi tahu harga. Okay, tadi saya nak cerita ni kan, standard spec bina impian kan. Okay, kepada korang yang berminat nak bina rumah dengan bina impian, okay, first point wiring kita orang sediakan, point asas, jangan risau. Tapi untuk apa tu namanya, lampu dengan kipas kita orang tak sediakan lah. Tapi kalau korang nak includekan sekali package lampu dengan kipas, boleh je bagi tahu kita orang, inform kita orang, kami nak package lampu kipas sekali. Kiranya rumahnya ada dua ruang tamu lah kan? Ya, rumahnya ada dua ruang tamu. Okay. Ni ruang tamu utama. Sini ruang tamu kedua. Lepas tu, family area. Okay, boleh tak Mas duduk sekejap? Sekejap je. So, sebab rumah ni besar sangat. Mengah berjalan. Sambil tu kita borak-borak. Okay. Kita bagi view sliding door. Okay, lepas tu korang yang nak bina rumah dengan bina impian, kita orang dah provide sekali perpaipan. So dekat toilet tu nanti kita orang dah bagi toilet. Korang boleh pilih lah nak tandas duduk ataupun tandas cangkung. Mas dah share plan ke tadi? Belum, saya belum share lagi. Sekejap lagi saya share.
So, sekejap, Mas sambung lagi sikit pasal standard spek rumah. Dekat bilik air tu korang boleh pilih korang nak tandas canggung ataupun tandas duduk. Lepas tu korang dah bagi sekali shower dengan apa tu? Pipe bidet yang jenis spray punya tu. Pipe bidet two way. Dia boleh yang jenis buka biasa dengan yang jenis spray punya. Sebab kadang ada juga yang tak tahu standard spek kita orang. Okay, okay. Sekarang Mas nak share pula pelan rumah ni. Sekejap ni. Okay. Korang mana yang berminat dengan design rumah ni, korang boleh screenshot pelan ni. Lepas tu boleh ni, WhatsApp tim kita orang kalau berminat nak bina rumah. Okay, so ini pelan dia. Korang boleh screenshot pelan ni. Lepas tu contact lah tim kita orang. Hai, saya nak buat rumah. Bila nak hand over rumah ni? Ha, okay, serah kunci hari ni waktu petang dalam mungkin pukul 4 macam tu tahu nak serah kunci untuk rumah ni. Mungkin owner dah excited nak duduk rumah ni. So korang mana yang berminat dengan plan rumah ni boleh screenshot cepat-cepat. Harga, korang boleh teka harga rumah ni berapa. Kalau nak akhir tu atas 100K. Okay, so kalau ada apa-apa pertanyaan lagi tak? Lagi apa Kalau bukan cikgu boleh buat rumah dengan bini kan ke? Boleh je. Siapa-siapa boleh je buat rumah dengan bina impian. Screenshot cepat. Tangan saya dah lengur dah ni. Cepat screenshot. Okay. Sekejap kita bagi view lain pula. Duduk sini pula. Seronok duduk depan ni sebab sekarang tengah berangin, so angin tu dia masuk sesejuk. Okay. Lepas tu dengan bina impian ni, yang bestnya korang boleh pilih dua warna. Cat luar dua warna, tuan rumah boleh pilih nak warna apa. Lepas tu kalau cat dalam dia macam biasalah, satu warna iaitu warna putih. Jangan luar satu kali Okay. Kita keluar pula. Masuk dia mana tadi? Dari depan. So macam biasa, warna putih. Dalam warna putih, luar dua warna, tuan rumah boleh pilih nak warna apa. Sekejap eh. Tak barang. Okay. Ni view luar rumah. Sini pun boleh lepak-lepak ni dengan saudara mara time raya kan. Jom kita round bahagian luar rumah last sebelum end live. Kat mana? Oh. Letak luar. Ni. Letak je. Sekejap. Nah, lepak dulu kat luar. Okay. Jom. Sangkut-sangkut Mas. Dah okey ke line? Dah eh? Okey. Nak pusing kiri ke kanan? View yang nice. Terpusing bahagian kiri. Kiri pula. Kanan. Afdal kanan. Okay. Teriknya. So,
Oh, inilah bahagian luar rumah. Bahagian luar rumah. Sebelah kanan rumah. Okay, ni yang ni tingkap yang bahagian living area tadi. Lepas tu, yang ni yang ni bahagian family area tadi. Kita tolak bahagian sana. So ni yang bahagian family area tadi. So yang ni tingkap, yang ni tingkap bilik 5 tadi. Lepas tu bilik air yang ketiga. Yang bahagian tingkap belakang tu pula ni bilik yang last sekali. Bilik nombor 6. Eh, panas. Patutnya. So kalau korang tak ada apa-apa pertanyaan lagi, Mas akan reveal harga rumah ni and tunjuk dekat korang apa ni, pelan rumah. Lepas tu Mas akan end live, okay? So ni bahagian rumah, bahagian luar rumah yang bahagian belakang. Oh, kat sini pun ada pipe jugalah. Korang ada apa-apa pertanyaan lagi tak? So ni tingkap bilik keempat tadi. So macam biasa, design rumah kita under Bini Impian ni, kita orang akan buat design macam ni lah. Ada kuping, ada roof line. Korang boleh request nak design macam mana. Kalau korang nak bina rumah, nak custom plan macam rumah Cikgu Saiful pun boleh. Ataupun korang minat dengan design rumah ni, tapi ada nak ubah-ubah lagi pun boleh juga. So, itulah rumah Cikgu Bahasa Melayu kita, Cikgu Saiful. Site dekat Skinchan 8. Okay. Ha? Oh, belum. Sekejap, okay. Okay, kita reveal harga pula. Berapa harga rumah ni? Cuba korang teka berapa harga rumah ni. Harga dia, sekejap. Okay, rumah ni berkeluasan 41x75. 2236 kaki persegi. Ada 6 bilik, 3 bilik air. Ada kawasan laundry. Kawasan laundry kat ruang laundry. Full tiles, lantai 2 kaki. Harga dia, harga semasa tau, harga semasa RM339,000. So itulah harga rumah ni. So kepada korang yang berminat nak buat rumah dengan Bina Impian Empire, korang better WhatsApp sekarang tau. Nur Hasmah binti mu RM200,000. Oh, atas lagi. Ni atas RM300,000. Rumah ni besar. Banyak bilik. Lagi apa? Bim. Lantai dua kaki. Lagi apa? Paik tu kat luar tadi ada berapa? Cuba kira. Paik tadi kat luar ada berapa? Berapa? Pasal yang betul satu je. Tapi yang lain banyak. Sebab mungkin perancangan owner kat belakang tu nak tambah bagian dapur. Mungkin letak kat dapur banyak. Tapi korang jangan risau, kalau korang nak tambah paip bertiang kat luar ni, murah je. Harga berapa? Tambahan yang RM100 saja. So korang jangan risau, apa risau harga dia mahal ke apa, tidak. Ni harga mahal tengok keluasan dia, 2000
2,236. Bina impian. Okay, saya bukan mahal. Diri-diri lah. So kalau korang nak bina rumah di area Selangor, area Perak, area Negeri Sembilan, Melaka, Johor, Tangkap, Muaz, Gamat sampai Batu Pahat, boleh contact kami lah. Ha, link saya, link tu tim saya dah letak kat atas. Kat bawah ni. Ha, dah pin eh. Ha, korang tekan je kalau korang nak beli rumah RM100,000 ke RM200,000 ke RM300,000, RM400,000, RM500,000 pun boleh. Ha, kalau korang nak survey-survey dulu, contoh 5 tahun akan datang korang nak survey, 5 tahun akan datang baru nak bina, boleh saja datang ke office. Walk in secara percuma. Ha, walk in tak, bukan kena bayar pun. Korang datang tapi bagi tahulah. Ha, sebab kita punya office pukul 9 sampai pukul 5. Tapi seloknya datang pukul 10 sampai sebelum jam 4 lah. Ha, seloknya. Sebab nak bincang, nak bina rumah ni bukan kejap-kejap. Lama guys. Ha, contoh ni macam nak bina tingkap lah. Ha, tingkap ni kita nak pakai tingkap apa. Ni nak warna apa. Ni nak warna apa kan. Ha, bergantung pada tuan rumah juga. So itu saja daripada saya. Am daripada Bina Impian Empire. Bukan sekadar bina rumah, kami membina impian anda. Okay. Mas pula. Oh, tak ada lagi. Kenapa? Ada bawah 100K ke? Ada. Kalau dekat Selangor ada. Kalau dekat Selangor ada. InsyaAllah. Baru-baru ni yang kita dah siapkan dekat Sabah Bernam lah. Ha, baru-baru ni tak baru jugalah. 2 bulan lepas tak saya. Harga rumah tu cuma RM88,000 lah. Ha, tapi ada satu lagi. Rumah tu dekat Rantau Panjang. Nanti saya akan review lah rumah tu. Rumah tu harga dia 90 something. Tak lebih 100K pun. Ha, tapi 2 bilik. Tapi memang luas. So, kalau nak tahu lebih lanjut, boleh je. Tekan je link ni. Tekan link kat bawah ni. Tanya je kat kami punya pegawai. Saya punya bajet macam ni. Saya boleh dapat rumah macam ni. Tapi saya minat rumah macam ni lah. Korang bagitahu lah korang nak rumah macam mana. Lagi bagus kalau korang ada pelan atau rumah contoh korang. Ha, seeloknya, bila korang dah tahu design korang macam mana, pelan korang macam mana. So, kita boleh buatlah rumah tu. Ha, dapat sesuatu tak? Ha. So, Mas pula. Saya pula. Ha, okay. Okay. Muka dah lain dah ni. Sebab okay. Panas sikit. Pada korang yang berminat nak bina rumah, better korang WhatsApp cepat-cepat tau. Sebab sekarang kita ada kempen. Kempen last chance. Last chance. Sebelum 21 hari bulan 6. Kempen last chance ni dia pasal apa? Okay, macam sekarang kan harga bina rumah dah naik. Terutama sekali harga diesel lah. Bila harga diesel naik, dia semua orang kikut sekali lah. Contoh kalau kita nak bawa batu, batu mesti naik lori kan. Bila naik lori tu kena pakai diesel. So memang naik juga. Sebab tu kita bagi last chance untuk korang bina rumah dengan kami. Harga tahun 2023 di tahun 2024 lagi. Betul, backhoe pun dah naik. Lepas tu, korang kalau nak bina rumah ni, sebelum 21 hari bulan, korang booking cepat-cepat. Booking cepat-cepat ni korang boleh lock harga yang harga lama. Harga lama, bukan harga baru. Kita tak keluar, kita tak reveal lagi harga baru. Walaupun kerajaan dah reveal, dia akan naikkan harga di sale. Tapi kita dapat tahu jugalah. Kita dah tahu seminggu awal lah. Kita punya hardware pun, kita punya supplier pun dah bagi tahu awal nak naikkan harga. Sebab tu kita prepare awal-awal, kita bagi last chance untuk korang. Kita bagi peluang akhir untuk korang. Betul-betul dah last gila. Last gila lah. Kita pun terkejut tiba-tiba kerajaan laju pula tiba-tiba naik. So itu saja. Jangan tunggu last minute guys. Betul-betul. So tekan je link dekat bawah ni. Nanti contact pegawai ni. Nanti korang bagi tahu lah korang punya bajet berapa. Korang punya keluasan rumah tu berapa. Tanah korang dekat mana. Lagi syok kalau dekat Selangor ni harga bermula RM80,000 sahaja. Harga kat Selangor lah. Rumah mesra bajet. So WhatsApp cepat-cepat ke? Lagi apa nak pun? So kalau korang nak berminat nak bina rumah, cari Bina Impian Empire ke? Kita kat mana je? Office pun boleh je. Walk in je tak ada masalah. Dialukan. Dialukan. Buka office daripada pukul apa sampai pukul apa? Buka office dari pukul 9 sampai pukul 5. Kalau bila petang tu korang nak datang boleh je. Tapi seeloknya lah. Datang sebelum pukul 3. Jadi bincang tu sampai 2-3 jam. Betul. Sampai petang boleh pun kita bincang. Okay. Okay. So itu sahaja untuk hari ni. Kita jumpa di next live. Kita tengoklah siapa host kemudian kan. Okay, so itu sahaja daripada saya. Jangan muka aku keluar. Okay. So itu sahaja untuk hari ni daripada saya, Mazni. Maaf kalau ada salah silap, tersasul ke apa semua kan. Lagi apa? So itu sahaja. Okay, bye-bye. So, okay, bye.